Baik lanskap di Bandaraya Kota Kinabalu akan dicantikkan dengan 15 projek pengindahan sepanjang rancangan Malaysia ke-12. Aspek kebersihan dan juga pengangkutan awam antara yang diberi perhatian. Jovinia Jim Lajim, teruskan dengan laporannya. Silakan, Jovinia. Nurul Hidayah, terima kasih. Salam sejahtera. 15 projek pengindahan bandaraya Kota Kinabalu akan dilaksanakan di bawah Rancangan Malaysia ke-12 RMK12 bermula 2021 hingga 2025 dengan peruntukan berjumlah 9.7 juta ringgit. Peruntukan tersebut meningkat berbanding 6 juta ringgit di bawah RMK11 bagi melaksanakan tujuan berkenaan. Ketua Menteri Kerajaan Sementara Sabah Datuk Seri Panglima Mohd Syafi' Abdul berkata antara projek terlibat ialah naik taraf Segama Waterfront bernilai 2 juta ringgit, naik taraf Taman Chong Ten Wun sebanyak 1.5 juta ringgit dan naik taraf Taman Awam Ujana Rimba 600 ribu ringgit turut diperuntukkan sejuta ringgit bagi projek pembangunan lanskap Pekan Tanjung Aru, rm ribu ringgit bagi pembangunan lanskap Lido Kepayan, rm ribu ringgit pembangunan Pekan Inanam, Pekan Sepanggar dan Pekan Telipok. Datuk Syafi menyatakan perkara itu ketika berucap melancarkan rangka tindakan pengindahan lanskap Kota Kinabalu di Kota Kinabalu. Tegasnya selain keindahan lanskap, aspek pengurusan bandaraya juga diutamakan dalam RMK12 seperti penjagaan kebersihan dan sistem penyediaan pengangkutan awam untuk kegunaan pelancong dan komuniti. Sebuah bot nelayan asing Vietnam tanpa nombor pendaftaran ditahan Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM Zon Maritim Kudat atas pelbagai kesalahan di perairan timur laut Pulau Malawali Kudat semalam. Menurut Pengarah Zon Maritim Kudat, Komander Maritim Boon Chin Chow, tangkapan dilakukan oleh bot ronda APMM yang sedang menjalankan operasi Op Pluto Timur kira-kira 7.30 pagi. Sebelum ditahan berlaku aksi kejar mengejar hampir setengah jam apabila tekong bot nelayan Vietnam berkenaan enggan memberi kerjasama untuk berhenti setelah diarahkan oleh anggota APMM. Hasil pemeriksaan mendapati seorang tekong dan tujuh awak-awak warga negara Vietnam berumur dalam lingkungan 22 hingga 53 tahun berada di atas bot tekong dan empat awak-awak tidak memiliki sebarang dokumen pengenalan diri manakala tiga yang lain mempunyai pasport. Menurut Komander Maritim Bun, turut ditemukan hasil tangkapan balat basah dianggarkan seberat 200 kg dan 6,000 liter minyak diesel. Keseluruhan rampasan dianggarkan RM500,000. Bot kemudian diiring ke JT Marina Kodat dan diserahkan kepada pegawai penyiasat untuk siasatan lanjut. Kes akan disiasat di bawah Seksyen 15 Kurungan 1 Kurungan A, Akta Perikanan 1985, Seksyen 6 Kurungan 1 Kurungan C, Akta Immigration 1959, 63 dan Seksyen 186 Kanun Keseksaan kerana menghalang penjawat awam menjalankan tugas. Pasukan polis di Raja Malaysia PDRM Sabah bersiap siaga galas tanggungjawab kawal keselamatan sepanjang pelaksanaan pilihan raya umum Dewan Undangan Negeri PRU Dun Sabah ke-16 bulan ini. Lebih 10,000 anggota akan bertugas sepanjang proses penamaan calon hingga ke hari pengundian. Timbalan Pesuruh Jaya Polis Sabah DCP Datu Mazli Mazlan berkata pelbagai persiapan melibatkan anggota terlibat dijalankan termasuk persediaan dari segi mental dan fizikal bagi mendepani cabaran dalam tugasan. Ini termasuk penugasan demonstrasi unit anti-rusuhan Poru dan unit gempurintangan LSF sebagai langkah proaktif PDRM berdepan situasi mengancam ketenteraman awam seperti rusuhan menjelang tarikh penting berkenaan. Satu demonstrasi menyuraikan perusu yang dipersembahkan oleh uh, Poru dan juga LSF. Uh, di mana ini adalah satu persiapan untuk Pidare menghadapi pilihan raya negeri yang ke-16. Beliau ditemui RTM selepas menyaksikan demonstrasi Poru dan LSF di Papar. Demonstrasi berkenaan dicayakan 42 anggota pasukan gerakan AMPJ Kinarut dan 6 anggota LSF dari Ibu Pejabat Polis daerah Papar. Sinonim dengan Jolokan Sang Saka Biru, pasukan polis diraja Malaysia PDRM dengan kerjasama pasukan keselamatan yang lain bersiap siaga mendepani cabaran bertugas dalam pilihan raya umum Dewan Undangan Negeri Sabah ke-16 September ini. Salih Cikri, RTM. Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu bersama rakan parti dalam Perikatan Nasional PN akan mengumumkan senarai calon yang akan bertanding di kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Labuk, Sugut dan Telupit dalam masa terdekat. Naib Presiden Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu Datuk Seri Dr. Ronald Kiandi ketika ditemui media di Beluran berkata, sokongan padu akan diberikan kepada semua calon rakan parti PN yang akan diumum selepas perbincangan selesai dilaksanakan. Pembelian kursi di bawah kalangan parti-parti yang sering dengan kajian persekutuan sedang rancang pun dibincangkan pada ketika ini. Saya yakin dia hanya akan diputuskan dalam masa terdekat sesuai dengan penemuan calon yang akan diadakan. Sementara itu Ketua Pemuda PAS Hairil Nizam Hirudin menyatakan senarai calon PAS bagi PRU DUN Sabah akan diumum selepas perbincangan dalaman parti dilaksanakan. Jelasnya calon PAS yang bertanding bukan saja perlu menghantar profil kurikulum kepada Ketua Dewan Pemuda PAS negeri malah akan turut dinilai dari segi penglibatan dengan masyarakat. Saya lihat dengan ketumbukan ataupun dengan uh, kekuatan yang ada ini insya-Allah uh, insya-Allah kita yakin sekiranya kita buat kerja dengan baik dan kita bersatu padu dengan rakan-rakan komponen. Khairul bercakap dalam sidang media Pemuda Pas di Kota Kinabalu. Baik sekian perkembangan dari negeri di bawah bayu dan saudara jangan lalai terus waspada pandemik Covid-19 belum berakhir. Dengan itu kita kembali semula bersama Nurul Hidayah di Angkasa Persilkan. Baik, terima kasih Jovinia.